Okay gang, assalamualaikum dan welcome back to my YouTube channel. Hari ni aku nak share sikit tutorial tentang pemasangan radio original Proton Isora CPS. Remember aku punya. Dia punya asal radio dia dah pakai yang screen punya. Lepas tu rosak. Jadi kawan aku suruh pasang radio yang dah dibeli baru tu. Jadi footage dia permulaan untuk starting video ni memang tak ada sebab footage tu hilang. Aku pun tak tahu pergi mana. Sekarang ni yang ada footage ialah footage yang dah aku nak fitting lah. Kamera tu dah aku nak fitting dan dah nak siap dah benda tu. Itu je yang tinggal. Yang footage yang mula-mula semua hilang. Aku pun tak tahu ke mana. Sebelum tu macam biasa, belum korang meneruskan video aku, korang jangan lupa like, share and subscribe. Yang mana yang dah subscribe, korang jangan lupa onkan button notification korang lah, supaya korang dapat tahu mana segala video aku yang baru lah. Okay gang, jom layan tengok video aku fitting. Okay gang, kalau korang boleh tengok dekat sini, video ni dah memang dah totally dah buka habis. Radio je memang dah togel, tinggal nak fitting je. Kalau korang boleh tengok dekat sini, just hidup ada 3 kabel. Kabel 12 volt direct. Lepas tu soket lama tu kau cabut kan? Haa. Tak pakai pun 12 volt direct ACC dengan negatif tu je. Mungkin video tutorial ni agak kurang lengkap sebab video ni pun aku record time malam. Jadi member aku dah urgent, dia nak guna kereta, jadi aku set up kan lah. Jadi itu je lah, aku cuma terangkan je dalam video ni wire mana, wire apa yang kita perlu gunakan lah untuk pasang radio ni. Ok gang, dekat sini aku nak terangkan kalau pemasangan DC ni, walau macam mana pun kita mesti ada 3 kabel yang kita perlu cari lah. First direct battery, yang kedua mode ACC, dan ketiga negatif lah, grounding. Yang first kita kena cari kabel direct. Kita tak on kunci pun dia still on. Itu kabel yang first lah yang perlu kita cari. Second, kita perlu cari kabel ACC. Kabel ACC tu cara nak cari dia, kita kena cucuk satu-satu, lepas tu kita on kunci sampai mood bateri. Bila mood bateri tu hidup, lamp dekat test lamp tu akan function lah. Jadi kita tahulah mana kabel tu mood ACC ataupun bukan. Okey gang, yang last ni ialah kabel grounding. Kabel grounding ni korang tengoklah dekat wiring korang sama ada ataupun tak. Kalau tak ada kabel grounding dekat korang punya wiring, korang just touch je kabel tu dekat body kereta korang. Nanti dia still boleh function lah. Masa aku tengah fitting ni pun aku dah jam lah sebab dah tak tahu dah mana kabel ACC, mana kabel on. Sebab yelah, wiring dah berbeza dan diagram pun tak ada. Jadi kita palatau lah, kena cari lah mana kabel kan. Jadi itu yang agak lambat tu. Dia ni memang ada bagi kabel lah? Tak ada manual apa-apa kan? Tak ada. Tak ada kertas apa-apa? Tak ada. Dia sambung je lah kalau dia tak bagi kertas. Sebab takut nanti diagram yang dekat tu apa berbeza dekat apa? Dekat radio. Dekat radio. Hanya 3 kabel ni, radio dah boleh duduk. Dia direct battery satu tu kan? Dia pada switch tu? Satu je. Satu. Tapi lagi satu apa? Satu negatif. Tu. Aduh, ni aku sabi macam mana tu. Sebab angin je nak apa eh? Gas je nak apa. Puan? Atas ya bawah. Macam mana? Nanti. Okay, ni first test. Masa ni radio tu memang dah hidup. Lampu dah menyala tapi display dia tak keluar apa-apa. Sebab diagram tu aku tersalah masuk kabel ACC dan kabel direct. Jadi dia menjadi macam tu lah. Jadi aku pun duk mikir-mikir dan akhirnya jadi. Alhamdulillah. 2 hours later. Just tape dan kemaskan balik. Mana kabel yang tak pakai. Sebab apa dia tak pakai, kadang-kadang dia ada penambahan lah. Macam berkemungkinan untuk letak kamera ke back camera atau adalah tambahan wire lain. Tapi maknanya yang mana tak pakai tu, daripada korang pening-pening, korang just tape je.
Dia sebab kalau macam benda DC ni tak kira lah apa sekalipun, radio ke center lock ke apa ke, dia tetap ada 3 kabel lah. Kabel 12 volt direct, kalau korang tak on kunci pun dia akan hidup. Lepas tu kabel ACC dengan kabel negatif lah body. Macam negatif tu korang tengok lah, kalau tak ada dekat, tak ada dekat kabel yang dia bagi ni, korang boleh touching dia kat body, mana-mana body korang boleh touching. Macam ni dah settle lah. Okay gang, sebelum aku terlupa, kalau korang boleh tengok lah kan, kalau dia ada satu terminal tu, dia ada banyak kabel yang berwarna sama. Kebanyakannya dia akan ada, kalau ungu ada 2 kabel, kalau putih ada 2 kabel, kalau hijau ada 2 kabel, dan ada kalau kelabu tu pun ada 2 kabel. Kalau korang nak tahu, tu ialah semua kabel speaker. Korang just masuk je balik, ikut je wiring asal yang dah dia orang buat. Korang just ikut je balik, masukkan je kabel tu. Nanti insyaAllah dia akan function. Okay gang, alhamdulillah dah selesai dan itu pun function lah. Jadi kalau korang nak tahu, ini adalah original punya radio. Tapi radio ni dah diinkludkan dengan Bluetooth dan AUX dan CD. Maknanya dah memang asal original dia dah macam tu lah. Jadi just aku pasangkan balik je. Maknanya mudah lah kalau katakan nak dengar lagu melalui Bluetooth pun still boleh. Okay gang, lepas dah selesai, korang ikat skru radio tu, korang letaklah balik soket aircon tu, panel aircon. Just soket tu plug in je, cocok je terus. Okay gang, macam cover ni korang just samakan je dia punya lubang clip tu. Korang adjust lah, tengok bagi ngam, lepas tu korang ketuk. InsyaAllah dia akan masuk lah dan rapat. Okay gang, dah settle alhamdulillah. Jadi semua dah function macam biasa dan normal. Okay gang, jumpa di next video. Assalamualaikum.